Hello and salam KMR. Okay, beberapa hari lepas aku dapat soalan yang membuatkan aku terfikir sangat. Soalan dia berbunyi, di level manakah seharusnya kita mulakan mixing dan instrumen apa yang seeloknya. Aku selalunya akan meneliti bunyi bass dulu, kerana untuk aku bunyi bass ni important pasal dia sentiasa ada dalam lagu dan bunyi dia tak boleh tenggelam timbul. Right? Jadi kita akan mulakan video beberapa series. Yang pertama kita akan mulakan dengan bass dulu. Selalunya lepas aku dah dapat file untuk mixing, aku akan load semua file, check dulu semua dah okey. Dan aku akan mula operasi. Selalunya aku akan check dulu gain level wave ni dulu. Bukan di mixer, bukan gain di sini, tapi gain di wave dulu, tidak melebihi 0 dB, right? Kita letakkan meter dan kita playkan dulu, tengok berapa tinggi dia pergi, right? Okey. Nampaknya dia pergi melebihi 2. So kita highlight kat wave kita. Kita turunkan tadi lebih kurang 2. So aku nak letak dalam 2.30 maybe, bawah sikit je. Okey, level tu dah 0. So mungkin dia yang tanya kenapa level ni ada yang color wave ni ada yang color lain daripada color asal dia. Okey, selalunya aku akan detect di mana level yang bass tu terendah atau terkuat dan aku akan slice dan letak warna yang lain. Macam contoh yang ini aku rasa dia ni tenggelam dan ini dia terkuat. So aku akan cuba balance wave tu untuk dapatkan level yang paling stable. Target dia ada 5. Okey, nampaknya dah stable kan? So kita tengok kat sini. Level ni dah berapa? Okey. Kat situ nampak dia terkuat daripada ni. So mari kita turunkan dia, turun 1 dB lagi. Okey, 5. Okey, nampaknya kat sini pun turun juga. Kat sini pun aku rasa nak turun sikit. Okey. Lebih kurang macam tu lah. Maknanya di sini aku nak ada 0. Mungkin kat sini dia reverse, so dia rendah sikit. So kita dapatkan level dulu di gain sini. Lepas tu baru kita mula proses, right? Okay, selalunya aku akan letakkan untuk pre-process, aku akan letakkan plugin-plugin macam yang tidak ada color, yang colorless. Contohnya macam ni aku guna internal Steinberg. Dan di sini selalunya aku akan buat longkangnya lah, di mana yang mana aku nak buang ataupun tambah kan. Okey, maybe kita cuba turunkan sikit di sini, di area lebih kurang 60, 56. Okey, so kita dah menurunkan sikit. Kenapa aku suka pakai dia untuk operation? Pasal dia ada spektrum. Saya boleh nampak yang original di belakang, yang merah ni yang kita dah proses. So aku turunkan sikit. Dan seterusnya mungkin aku nak letakkan bass ni dalam area 80 ke 90. Ni tengah-tengah kita tak. Aku akan naikkan dia punya gain di situ supaya dia lebih menonjol kan. Mungkin narrow sikit. Bass ni ada macam bunyi tali-tali sikit, Steve Harris gitu kan. Okay, kita boleh naikkan sikit kat situ. So lebih dia menonjol. Kat sini juga kita boleh tengok spektrum kita dah. So kat mana kita. So bass ni lebih kurang area 100 lah, lebih kurang ni. Okay, bila aku dah dapatkan bass yang aku rasa
tone yang macam mana aku nak, dan aku akan teruskan dengan kompresor. Dan kompresor ni pun selalunya aku akan kita hanya kompres dia punya peak saja. Mungkin sedikit je. Sikit je. Tak perlu macam terlebih. Kat sini kita boleh tengok level ni, kenapa aku suka juga ni. So bila kita compress, level selalunya akan turun. Kat sini auto gain ni akan kita compensate balik level. So aku rasa dia lebih kurang dalam so dia dah almost macam dekat input dia punya level. Lebih kurang lah. Selalu kita tak tepat kan. Mata ni selalu menipu. So kita gunakan telinga kita lebih. Okay, Okay. Selalunya bila aku dah buat pre ni, kat sini baru aku letakkan maybe kalau aku tak reamp, selalunya aku akan letak contoh macam simulator untuk bunyikan dia macam amp. Amplitude ni free, quite nice. Dan aku ada preset aku yang memang dah selalunya works je untuk banyak lagu. Cuba kita try dengar. Kat sini kita check level sekali. Level ni kita tak nak over. Nampak ambing kau. Okay, kat sini kita turunkan balik level. Kita duduk bawah 0. Tapi selalunya aku akan letak antara 3 ke 2 tu. Right. Selalunya bila dah macam ni, baru aku mulakan enhancement lah, post. Kat sini akan EQ lagi possible. Kat sini mungkin aku nak tambah balik 60 yang aku dah buang tu. Nak bulatkan, ataupun mungkin aku nak tambah high sikit lagi. Dan 3.5 dia tadi tu ada. So level kita masih terkawal lagi tu. Kita enhancement dengan sedikit compressor vintage. Kita tak perlu banyak, ataupun nak ada glue, apa salahnya kalau kita ketat-ketat sikit. Okay, meter ni sekarang dah tak jalan pasal dia di tengah-tengah sini kan. Okay, sekarang kita tak pakai meter ni. Kita pakai meter overall. Selalunya bass dia akan duduk atas sikit daripada kick. So aku akan pastikan bass tu akan duduk tidak lebih daripada 3 sebelum kita buka kick. Alright. Okay, aku rasa aku suka level tu. Jom kita dengar apa kita buat sebelum dan selepas. Ini adalah sebelum. Ini ada selepas. Kita pre. Ini dengan bass amp. Mula dengan sedikit EQ. Dan kita naikkan level dia dengan compressor final. So aku selalu akan maintain level di -3 di sini, di master kan. So aku akan pastikan bass aku ni duduk di tempat yang aku nak lah. Alright, harap-harap kawan-kawan dapat manfaat. Kita akan sambung lagi video ni. Dia akan bersiri. Kita akan cerita lagi pasal kick, snare, vocal dan seterusnya sehingga sampai siap mixing. Plugin-plugin ini adalah free. Nanti aku akan letak di description dan juga di page Facebook KMR. Okay, jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.